Help me! Enemy spotted! Enemy spotted! Enemy spotted! Heading to supply point. Double kill.
Good job. Kill. Tolong aku, lo. Aduh, tolong aku. Good job. Tolonglah. Ini kita enak. Biar ramai kita kita. Sabar dulu. Itu gak kena. Bang Budi selalu di hati. Bentar. Sebelum danger. Lari, kabur. Kabur, Bang. Good job. Follow me. Quadra kill. Aku mati. Follow me. Aku mati lagi. Good job. Aku mati. Ini ada air. Usahakan ambil hidra. Cepat, ambil. Ayo, kita ambil. Ah, nafas. Ambil destino saya. Alhamdulillah. Sebelum zona akan, zona munisi. Teruskan. Barbar. Aku akan menunggu. Ayo. Please, up please, ya Allah. Jangan, drone, yang kesini, drone. Woi, drone. Sekarang saya kembali lagi. Mana, Cuk? Tolong aku. Aku sendirian. Tolong aku.
Killing spree! Unstoppable. Help me. Tunggu. Itu berdua lah, Bang. Masa gue perang sendirian, Cok? Rekornya aku naik. Mangali. Ya, yuk bikin. Cakupannya kumang.